Sarah P, Ozan Amir, Mr. Ate. We'll be right back.
dikasih semuanya enggak nurut. Apalah suami serape. Ozan Amir Mr. Ate.
balasa. Mister Ape, Ozan Amir, Mister Rate. Pasangan serasi, apa lasa? Tersayang Miss Tandas. Let's go.
pelukan aja berdua. Dua merajuk, OTW jadi duda. Tidak bagus. Abalasa Mr. AP Ozan Amir Mr. AT. Yeah.
Mr. Rate. Jelala memang mantap. Take off-nya enggak terasa. Mantap.
Abalasa Serape Ozanamir Mr. Rakte gacor apalah sama Mr. Ape Ozan Amin Mr. Rante we'll be right back.
sama Tuhan. Apalah sama Mister Rate.
Babius.